Awak jalan-jalan yang ni, underground ni. Tak pernah tahu weh. Weh tak pernah tahu pun ada terowong. Yeah. Oh my god, I know. Oh my god, kita buat kita gede guys. Oh my god. Oh my god. Where are we going? Sebab Aziz, sebab Aziz awak. Awak bina apa tu, ya Allah? Sebab Aziz awak. Awak. Ya Allah, dia boleh main share-share pula.